Ya, takut tercabut tapak je. Ya ke? Ha, nanti tercabut tapak je langsung tak ada kasut. Oh, oh. Tak perasan. Okey, tukar. Tapak ni kan, kita tahu tapak dengan kasut tu. Okey lagi. Oh, yalah. Koyak lah. Wow. Booby trap ni? Eh? Haa, booby trap. Booby trap ni. Wow. First time I see. Pokok macam ni. Very, very old tree. Eh, ini Jurassic punya pokok ni. Ini dulu Vietnam sana dia pakai ini. Oh, dia tanam banyak eh? Natural bark wire. Ini posu monyet tak panjatnya. Oh,
Oh, main kasut lah. Kalau lemak main kasut, kemak ori ya. Shoot. So old, never use lah. Old kemak. Nama kapal saya. Kalau nak kita lihat. Yeah. Kalau nama kapal saya. Wah. Masalah ni nak sampai rumah ni. Ikat tu, saya tali. Ah, tali. Balik rumah boleh sendiri. Nohlah, throw away lah cuma nak sampai rumah ni. Dah boleh boleh sipai lagi. Tapak tak ada dah. Tapak tak ada dah. Tapak tapak kat tangan. Mana dia tali? Cari tali. Mana? Tapak tak ada follow tracking ni lah. Ikut orang belakang. Okay, ikut dia lah. Ah, tu lah. Thinking about that. Boleh. Boleh. Tapi will not be. No, you can try and then just go. Tengah-tengah ini. Ya. Kena buat lubang sikit kot. Lubang. Okey. Lubang. Ada pisau. Kunci dia. Saya kunci dia. Ni pisau. Okey, thanks. Lubang. Tadi cukup eh. Are we ready to go down? Yes, ready. You guys go halfway. We catch up soon lah because issue. There's four of us here. Wait for 10 minutes. The sole came out. Shoe sole came out. Catching it. The shoe too old, huh? All here. Four of us kat sini. Semua ada empat lah. Empat orang. You guys can proceed dulu. Tak, takut terlebih dua ke? Yang itu saya tak ada X-ray vision. Kalau ada memang nampak dah. Tak mau tahu. Tak mau bagi tahu. Boleh jap mak? Boleh. Saya ada belt, saya tak mandikan. Kali back. Boleh. InsyaAllah boleh. Boleh. I think can. Oh, ni. Saya ada kali back. Alamak. Lubang not working. Tapi velcro menarik kan? Okay, hopefully can hold. Boleh. Yeah, hopefully. Okay. Alamak, the other one coming. Okay. The other one pula coming. Hmm. Okay, buat the other one pula. Alamak, cepatnya. Spoil lah. All sure, spoil. Tak apa.
Dapat pass me the GoPro and the handphone and the wallet. Oh, yang lah tak tahan tu. Itu show of intent. Ah, susah pula. Okay. Never mind. Tak apa, no need pisau. Sebab dia bila tebuk dia koyak lah. Sebab rubber kan. Koyak terus kan? Guna dia groove ni ke? Dapat empat cukup lah. Okay. Stop there. Okay. Tutup ni. Alright. Masuk sini satu. Masuk sini satu. Okay, boleh masuk. Masuk lubang. Masuk lubang. Masuk ke sini, sini kot. Dah tersilang kot. Belum. Okay. Okay, this one ke sana. The other side. Silang. Okay. Okay. Masuk dekat belakang sikit kot. Muat. Okay, buka kat bawah lah. Kat bawah? Kat bawah takut tak kuat? Tepi. Kat tepi lah, tepi. Tepi okay. Ikat pengakap tu. Ni ikat kasut. Primary one. Jangan kita. Ini lah yang lebih panjang. Okay. Alright. Okay. InsyaAllah. The other side. Okay, secure. Okay, slow. Okay. So. Oh, dah tinggal ni. Tak apa. Hai. Turun dulu dan you dan Raj. Oh, pisau. Oh, ada pisau. Di ke stick. Oh, that? The stick. Oh. Thank you. Okay, boleh. Okay. So far so good. Okay. Sana ke? Tak tahu. Jom lalu sana? Kan, Oh, duri juga. Think anchor at this ni. Yeah, right. Turn straight. Okay. Yeah, come. Oh, not that very far, you guys.